Bismillahirrahmanirrahim. Soalan terakhir berkaitan dengan kesan mangkin ke atas kadar tindak balas yang kita kena explain menggunakan teori perlanggaran. Okey, so template untuk jawapan dia tu saya dah letak sini. Okey, dan kita akan menggunakan soalan SPM 2013, soalan kertas 2, soalan 7A. Okey, soalan dia. Raja 7 menunjukkan raja profil tenaga bahan uh, antara sorry bagi tindak balas antara siapa zinc dengan asid hidroklorik zinc dengan asid hidroklorik let's do zinc dengan asid hidroklorik nanti hasilnya apa hasilnya adalah zinc klorida dengan gas hidrogen cikgu mana cikgu tahu ah remember ini adalah sifat kimia asid asid bertindak balas dengan logam hasilkan garam dan gas hidrogen okey tengok balik Syllabus you memang they are all connected dan saya tema kat... untuk ini untuk dua chapter ni asid base dan garam dan kadar tindak balas tema dia adalah interaksi bahan kimia interaksi antara kimia or something like adalah interaksi lah basically okey dia kata, dia, dia further, dia baca, baca lagi. This is very important. Larutan kuprum 2 sulfat ditambahkan kepada campuran bahan tindak balas untuk meningkatkan kadar tindak balas. So rasa-rasanya apa ke fungsi kuprum 2 sulfat ni? Fungsi dia adalah sebagai mangkin. Hmm, okey, soalan dia. Nombor 1. Antara nilai R atau S yang manakah mewakili tenaga pengaktifan bagi tindak balas itu? selepas penambahan larutan kuprum 2 sulfat. So, mangkin ni buat apa? Mangkin merendahkan ni. Mangkin merendahkan tenaga pengaktifan. Jadi, yang mana satu yang ada kuprum 2 sulfat? Of course lah yang S. Mana ni? S. Okay. So, itulah jawapan yang pertama. Masya Allah senangnya kimia. Alhamdulillah. Okay. So, S. Itu je soalan dia. Ya, betul. Itu sahaja. Alright. Soalan nombor dua. Soalan nombor dua. Dengan menggunakan teori pelanggaran, terangkan bagaimana kuprem 2 sulfat meningkatkan kadar tindak balas. Okey. Setakat ini dalam uh, silibus kimia, berkaitan dengan kadar tindak balas ni, kalau menibatkan tindak balas yang ada mangkin, ada dua sahaja tindak balas setakat ni lah iaitu penguraian hidrogen peroksida. Ingat tak lagi? Kalau you pernah buat eksperimen ni, you akan ingat. Penguraian hidrogen peroksida. Okey, saya ada video dia tapi you you saya akan bubuh dekat description. Tengok balik video untuk eksperimen itu. Okey uh, dan dalam topik 7.2 pun saya dah letakkan link kepada video eksperimen itu. And masa saya explain pun saya ada sebut penguraian hidrogen peroksida mangkin yang kita gunakan adalah mangan 4 oksida yang berwarna hitam. Okey. Kuprum 2 sulfat pula is another mangkin yang kita gunakan untuk tindak balas mana-mana asid dengan logam. So dalam kes soalan ini kita guna kuprum 2 sulfat sebab tindak balas ni antara logam dengan asid. Kalau dia tukar logam ni magnesium, asid ni asid nitrik pun makin dia kuprum 2 sulfat. Kalau dia tukar ini aluminium, logam dia aluminium and then asid dia asid sulfuric pun makin dia kuprum 2 sulfat. So as long as tindak balas tu antara asid dengan logam, maka makinnya adalah kuprum 2 sulfat lah. Okay? Okay. So, berbalik kepada soalan ini. Macam mana nak tulis poin yang pertama? Okay. So, yang saya berbual dalam kurungan ni, you gantilah the specific mangkin. Apa specific mangkinnya? Dalam kes ini, kuprum dua sulfat lah. Betul tak? So, you nak aja pun boleh. You nak tulis formula kimia pun boleh. Kuprum dua sulfat ialah mangkin. Ah, alright. Satu lagi perkara yang saya nak ingatkan adalah mungkin is the correct istilah. Pemangkin salah. No such thing as pemangkin. Jangan tiba-tiba tambah imbuhan dekat situ. Sebab ini adalah istilah sains. Yang mana you tak boleh ubah dia. Is mangkin. Is not pemangkin. Pemangkin salah. Okay, dapat ya? Saya biar je lah tu kat situ. Okay. Kumpulan dua sulfat ialah mangkin. Ha ni. Saya ada ayat ni. Yang menyediakan lintasan atau laluan alternatif dengan tenaga pengaktifan yang rendah atau oh, saya ambil balik ayat lah lintasan alternatif yang merendahkan tenaga pengaktifan ya apa macam tenaga pengaktifan Okay, kalau saya ada banyak saya salah tu maksudnya saya dah mengantuk lah ya. Eh. Maaf ya. Okay, then the next point. The next point. So, bila dia dah rendahkan tenaga pengaktifan, ingat tak apa jadi? Lebih banyak zarah-zarah dapat mencapai tenaga pengaktifan yang lebih rendah. Okay, point yang seterusnya. Okay, remember mungkin dia tak ada faktor, dia tak ada uh, point yang uh, frekuensi pelanggaran antara zarah sekian dan zarah sekian lebih tinggi. Dia terus pergi kepada frekuensi perlanggaran berkesan Okey sekarang ni kita nak tahu antara siapa dan siapa okey bertambah Okey masalahnya macam ni nak tahu siapa ni siapa ni kita buat apa Ya kita buat persamaan ion kat mana saya nak conteng nak buat persamaan ion ni okey saya kecilkan sikit ni Alamak. Resize. Okay, saya kecilkan ni. Okay, sebab saya nak letak tepi ni je. Ah, tadi kita dah buat persamaan kimia kan? Zing plus 2 HCl, arrow ZnCl2 plus H2. Ingat, jangan ceraikan Mia. Ini je jangan. Okay? So, zing Alah satu atom Turun je lah Tak boleh nak cerai pun Takkan nak cerai Z dengan N Mana ada Okay So yang ini Asid ni kita ceraikan kepada Ion hidrogen dan juga Ion klorida Zinc klorida adalah garam larut Jadi boleh cerai Ion zinc dengan Ion klorida Kenapa ada dua ni? Sebab ada dua kecil ni. Okey, dan gas hidrogen adalah satu molekul. Jadi tak perlu ceraikan. Okay, remember apa saya sebut? Apa benda yang ada sebelah kiri, dia ada juga sebelah kanan, yang tu kita cancel off. So, apa yang ada? Dua klorida. Okay, soalan. Boleh tak kita cerai zinc ni dengan ion zinc? Jawapannya, tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab yang ini atom, yang ini ion. Tak sama. Alright? Tak sama. Kalau dia sama, ini pun ion, ini pun ion ataupun ini atom, ini pun atom. Ah ha, gitu baru panggil sama. Alright, dapat ke? Okay, so kita tinggal apa? So itu je lah boleh cancel. Boleh ke ion hidrogen cancel dengan gas hidrogen? Tak boleh lah kan? Ini pun ion. Yang ini molekul. So kita tak boleh cerai daripada dua ni. Eh sorry, kita tak boleh cancel off daripada dua ni. So dah tu siapa yang berlanggar ni Kita rewrite dululah persamaan ion kita ni Iaitu zinc plus 2H plus Aero Zn2 plus plus H2 Ini dipanggil persamaan ion Ni ha, ni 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 Saya kotakkan ni Ini adalah persamaan ionnya So siapa yang berlanggar ni tadi Zinc Tulis sini zinc dengan ion hidrogen. Ah, ha, nak tulis atom zinc, lebih baik tulis atom zinc. Okey. Yang ini tak ada perkataan ion boleh ke? Boleh sebab ada positive sign dah menunjukkan dia adalah satu ion. Tapi kalau awak tak yakin, nak tulis tulis je. Okey? Ah ha, macam tu. Alright. So, adakah dah lengkap? Eh, kita nak dapat markah penuh kan? So, apa ayat terakhir yang kita tak tulis bagi ni? Untuk jawapan kepada teori pelanggaran tu ni saya kecikkan balik. Okay. So jawapan akhir you adalah point nombor empat. Kadar tindak balas meningkat. Ah ha, itu je. Okay nampak tak kita punya markah tadi. S ni kita dapat satu markah dah. Dia stand alone ni ha ni. Okey, lepas tu empat markah ni. Satu, dua, tiga, empat. Nampak tak template dia? Senang kan? Ah, ha, nanti kalau ada soalan lain, pun macam ni lah juga cara jawab dia. Untuk manggil. Satu benda yang saya nak remind you, just because saya tulis soalan, benda-benda uh, ni dalam uh, short form, you tolong jangan tulis dalam peperiksaan. Dalam latihan, you buat juga short form. Ah, uh, jangan. Nanti dia jadi habit. Bila jadi habit macam mana? Dekat dalam exam actual SPM pun you tulis short form. Tak boleh lah. Okay? Uh, alright? So, itu sahaja semua yang berkaitan dengan teori perlanggaran. Okay? So, insyaAllah kita jumpa dalam video berikutnya. Saya pun tak tahu lagi videonya berkaitan dengan apa. <laughs> alright? So, sekarang ni kita pun dah mengantuk. Mayalah kita tidur. Alright? Sekian. Terima kasih. Bye-bye.